Tengok ada dapat apa. Ada dapat Dutch Lady Obstacle Package. Jom kita buka. Yeay! Wah, ada t-shirt, Dutch Lady Milk, cone, dan ada wrist flag. Thank you kepada Dutch Lady Milk for giving me this Dutch Lady Obstacle Package in partnership with Disney Marvel Virtual Run Malaysia. Ada nanti nak join Disney Marvel Virtual Run Malaysia. So, obstacle kit ni boleh perfectkan Adam untuk event tu. Ha. Dah, jomlah kita set up obstacle. Okay, jom kita mulakan. Bestnya buat obstacle course tadi. Lepas ni nak buat lagi lah. Tapi sebelum tu, sekarang hingga 28 Februari, korang boleh join kontes Find Your Power with Dutch Lady. Tapi korang kena cuba buat macam Adam buat tadi. Ha. Lepas tu korang kena post training tu dekat Instagram ataupun Facebook. Lepas tu korang kena tag Dutch Lady and Boy tau. Kalau tak tag, macam mana? Lepas tu korang kena pastikan dapat banyak likes. Pemenang akan dapat pass untuk join Marvel Virtual Run. Pastikan korang join tau. Terima kasih sekali lagi kepada Dutch Lady for giving me this obstacle package. Adam ni memang enjoy sangat lah. Thank you.